Assalamualaikum dan hai, dalam video kali ni kita akan buat peranti terbaik raya pada tahun 2020. Walaupun raya kita macam ada tak ada je kan. So video kali ni pun nampak macam video tahun-tahun lepas. Tetapi untuk tahun ni kita ada beberapa pecahan. Yang mana untuk pecahan pertama ni kita akan buat antara RM1,000, RM900 dan juga RM800. So kalau anda dah tak sabar, jom kita mula. So untuk kategori pertama ialah kategori di bawah harga RM1,000. So dalam harga RM1,000 ke bawah ni anda boleh dapatkan sebuah peranti yang mana anda boleh dapatkan chipset Snapdragon Siri 700 ke atas dan juga Hilo G90T yang paling power. So Realme 6 hadir pada tahun 2020 yang mana anda boleh tengoklah dia punya paparan 90Hz dengan quick charge 30W, bateri 4300mAh, memang bagi saya memang terbaik lah peranti ni. So varian yang saya ceritakan ni ialah varian 4GB RAM, 128GB memory, varian yang paling rendah dalam Realme 6. Realme 6 ni hadir dengan Hilo G90T daripada MediaTek yang mana untuk gaming bagi saya memang cukup padulah. Dia ada grafik yang tinggi, kemudian dia smooth dan steady. Selain pada Realme 6, anda juga boleh dapatkan Realme 5 Pro. Untuk Realme 5 Pro ni nampak gayanya stok ni tak berapa banyak dah dekat pasaran, yang mana memang bagi saya limited lah. Dan kalau tengok dekat sini, harga dia memang dah turun di bawah harga RM1,000 dan bagi saya memang berbala untuk dibeli. Sejujurnya saya dah guna lama dah Realme 5 Pro. Tak percaya ni dia Realme 5 Pro dengan casing yang lawa, tapi casing ni tebal lah, itu yang benda tak best tu. So setakat saya guna, saya boleh katakan tentang Realme 5 Pro ni ialah dia sangat smooth, kemudian dia ada bateri dia tak ada terlalu besar, kemudian untuk gaming dia, dia tak ada grafik yang tinggi, tetapi untuk grafik dia tu boleh dikatakan smooth. Walaupun Realme 5 Pro ni ialah peranti tahun 2019, tapi performance dia pada tahun 2020 pun boleh dikatakan agak bagus lagi, dia tak adalah ketinggalan. So kalau anda nampak ada stok lagi Realme 5 Pro tu, cepat-cepat lah beli. Kalau anda sedang mencari sebuah telefon pintar yang menggunakan RAM yang besar dan juga skrin jenis Super AMOLED, saya boleh cadangkan Oppo A91. Oppo A91 mempunyai 8GB RAM berserta dengan 128GB memori dan menggunakan Super AMOLED berserta Vogue 3.0 flash charge. Kemudian kita beralih dalam kategori di bawah harga RM900. Ok, untuk RM900 ni anda masih lagi boleh dapatkan Hilo G90T dan juga Snapdragon Siri 700. Cumanya untuk kategori di bawah harga RM900 ni, dia punya kamera tu macam downgrade sikit lah, walaupun anda dapat chipset yang berprestasi tinggi. Kalau nak kamera yang padu, boleh better RM900 ke atas. So peranti pertama saya nak recommend di bawah harga RM900 ialah Redmi Note 9S. Redmi Note 9S ni dikeluarkan pada tahun 2020 dan dia ada chipset Snapdragon 720G. Fuh, memang mantap lah peranti ni. Apa yang best tentang peranti ni ialah dia punya bateri tu ada ketahanan yang sangat lama, kemudian dia ada design yang boleh anda tengok kat bahagian belakang ni, memang mantul. Untuk kamera bagi saya boleh dikatakan agak baik dekat Redmi Note 9S ni, cuma dia perlu improve sedikit lah. Cumanya dekat sini dia macam ada screen bleeding lah, tapi bagi saya, saya tak ada masalah pun dengan Redmi Note 9S dengan screen dia. Walaupun ada bleeding, tapi bagi saya dia tetap memuaskan hati saya. So nombor 2 saya nak recommend Redmi Note 8 Pro dengan varian 6GB RAM, 128GB memory. Sebenarnya Redmi Note 8 Pro ni harga asal dia ialah RM1,099, yang mana bagi saya memang sangat mahal dengan Hilo G90T, tetapi sekarang dia dah turun harga kau-kau. Apa yang best tentang Redmi Note 8 Pro ni ialah dia ada cooling system dan juga dia punya gaming tu memang mantap lah, macam Realme 6. Cuma kekurangan dekat Redmi Note 8 Pro ni ialah dia punya kamera, yang mana kamera dia tu macam so-so je, tak adalah terlalu bagus. So kalau anda lebih mementingkan prestasi berbanding kamera, saya rasa Redmi Note 8 Pro ni memang terbaik. So sekarang kita beralih kepada kategori seterusnya, iaitu di bawah harga RM800. Yang ini dia ada kelainan sikit. Kategori ni memang lain sikit. Kalau anda nak chipset yang power, anda kena korbankan storan memori anda, iaitu 64GB lah yang anda boleh dapat. Tapi kalau anda nak storan memori yang besar, anda kena korbankan chipset, mana chipset dia macam biasa-biasa je, iaitu Snapdragon 665 macam tu lah. Peranti pertama yang saya akan recommend untuk anda ialah Redmi Note 9S, tetapi sekali ni untuk varian 4GB RAM, 64GB memori. So kalau anda tak kisah tentang storan memori, tapi anda nakkan sebuah peranti dengan prestasi yang terbaik, saya rasa Redmi Note 9S lah jawapannya. Selain pada tu, saya boleh recommend kat anda Realme 5S. Tapi untuk Realme 5S ni, dia punya stok tu tak apa banyak lah, jadi kalau anda nampak, anda boleh beli terus. Realme 5S ni dia menggunakan Snapdragon 665, yang mana 665 bagi saya dia biasa je untuk mid-range, kemudian dia ada varian yang besar iaitu 4GB RAM, 128GB memory. So dekat sini kalau anda tak berapa kisah sangat tentang chipset, tapi anda lebih mementingkan storan, saya rasa Realme 5S ni memang terbaik lah. Dari segi kamera, bagi saya Realme 5S ni pun dia tak menghampakan. Serius cakap, memang terbaik. Peranti
yang baru-baru ni dilancarkan di bawah harga RM800, iaitu Redmi Note 9. Apa yang menarik tentang peranti ni ialah dia punya design dekat belakang, yang mana dia seperti Redmi Note 9S. Saya belum mencuba Redmi Note 9S ni, jadi saya tak berapa pasti dengan prestasi Helio G85. Tapi bagi saya, kebanyakan daripada MediaTek ni belum lagi fully optimised. So kalau ada siapa yang dah cuba, apa kata ada komen dekat bahagian bawah tentang Redmi Note 9. So itulah antara peranti yang terbaik di bawah harga RM1,000, RM900 dan juga RM800 dengan harga tetap. Tetapi sekarang kita nak bincang sikit tentang harga promosi. So untuk harga promosi ni, kalau anda bernasib baik, mungkin ada flash sale ke, kemudian ada macam event ke kan, dia akan dijual dengan harga yang sangat murah. So first sekali, promosi yang saya nak cakap ialah tentang promosi Samsung Galaxy M31. Samsung Galaxy M31 ni dia hadir dengan bateri sebesar 6000mAh, yang mana bagi saya memang cukup kau-kau lah bateri dia. Awal-awal dekat pasaran dia jual dengan harga RM769, yang mana bagi saya memang cukup murah lah, gila tak beli dengan skrin Super AMOLED kot. Tetapi kebelakangan ni saya nampak dia ada promosi, tapi harga paling rendah saya tengok RM899. Jadi bagi saya dia masih lagi berbaloi juga. Tapi harga asal dia ialah RM1,099. Tengok, memang jauh beza RM1,099 dengan RM899. Dan benda ni anda takkan dapat dekat kedai fizikal. So tips saya kalau nak cari Samsung Galaxy M31 ialah anda kena stick dengan Lazada. Sebab dekat Lazada je dia ada promosi ni. Dan selalunya dia jual dengan harga promosi ni bila ada event lah, macam 27/3 ataupun 4/4. Kemungkinan lepas ni 6/6 kot. So kalau anda nampak harga promosi RM899, cepat-cepat lah tekan place order tu, nanti menyesal pula. So promosi seterusnya ialah untuk Redmi 6i dengan waria 4GB 128GB memory. Redmi 6i ni antara peranti yang bagi saya dia agak power juga, cumanya dia punya chipset tu dia belum lagi fully optimised, iaitu chipset Helio G80. So benda yang best kat Redmi 6i ni ialah dia punya design tu nampak macam licin je, kemudian dia ada bateri sebesar 5000mAh. So harga promosi dia ialah RM799 dan harga asal dia ialah RM899. Bagi saya kena harga promosi RM799 tu memang berbala untuk dibeli. Dan promosi yang terakhir dalam kategori ni ialah promosi daripada Honor, iaitu Honor 9X. Honor 9X sekarang dijual dengan harga promosi iaitu RM799, yang mana bagi saya memang cukup cun lah harga macam ni. Apa yang best tentang Honor 9X ni ialah dia menggunakan chipset Kirin 710F, yang mana dia memang ada Google service lagi, anda tak perlu risau. Kemudian dia ada pop-up camera, yang mana anda boleh tengok dia punya kamera tu akan naik turun, naik turun. Dan juga dia punya screen tu tak adalah sebarang lekuk ke, dia ada apa macam lubang ke, tak ada. So kat bahagian depan ni anda boleh tengok dia memang full screen. Ha, dia tak ada lubang kamera, dia tak ada takuk, memang tak ada apa benda pun, memang cun lah untuk display. So dengan harga RM799, Honor 9S ni dengan apa yang ditawarkan tu bagi saya agak baik juga. Dan saya dah tengok dekat Lazada ataupun Shopee, ada juga penjual yang dah jual dengan harga RM799. Jadi anda tak perlu tunggu promosi lah, dah boleh beli terus. Saya ada sediakan link dekat bawah. Satu lagi promo daripada Oppo, iaitu Oppo A5 2020. Ia hadir dengan 4GB RAM 128GB memory dengan penawaran harga RM769. Peranti ni hadir dengan 3 kamera setup di bahagian belakang, dan juga dia menggunakan Snapdragon 665. Bagi saya penawaran peranti ni boleh dikatakan agak berbaloi juga untuk harga di bawah RM800. So untuk video kali ni, dia bawah harga RM1,000, dia bawah harga RM900 dan dia bawah harga RM800, yang mana jadi pilihan anda untuk anda beli. Apa kata anda komen dekat bahagian bawah? Saya nak tahu juga kod-kod ada peranti yang lebih baik daripada yang ini. So kita akan bertemu lagi dalam video peranti terbaik di bawah harga RM700, RM600 dan RM500. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.